Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Dekai News. This blog is about our family road tour to the great of Siam. Penggambaran kami sekeluarga bersama seorang subscriber daripada Palembang untuk turut serta ke Thailand selama 9 hari 8 malam bermula daripada Kuala Terengganu melalui pintu sempadan rantau panjang Sungai Kolok menuju terus ke utara Thailand melalui Patani, Songkla, Suratani, Champon, Prachuap Chirkan, Bangkok dan Pattaya City. Kemudian berpatah balik ke selatan melalui Bangkok, Hua Hin, Chaya, Krabi, Trang, Satun dan masuk semula ke sempadan negara melalui pintu masuk Wang Kelian di Perlis. Dengan lafaz Bismillah, let's get together into the journey. Jom! Bangun. Ni kain lah, ada kencing pula atas tilam. Tu, ada kencing atas tilam. Situ lah ada kencing. Bangun. La ilaha illallah kan tutup kat seorang ni. Pergi tolong kawan kamu. Pergi tolong kawan kamu tu. Pijak, pijak dah tu. Pijak plastik tu boleh. Weh takut. Pijak plastik tu. Ah, ya dah. Saya lagi. Pattaya. Oh, siapa Pattaya dari Bangkok tu? Oh, jauh lagi. 9 hari. 9 hari. Oh, masya Allah. Hari pertama. Pertama. Malam. Balik kita sini pula kan balik? Saya balik ikut Kodano dah. Ikut Krabi, Kriang. Krabi? Ikut Wang Kelian. Padang Meza. Oh, dah pun. Pulang ni. Balik. Ya. Ya. Belakang ada mana kat tu? Alahlah. Dalam tandas siapa ada ke lah. Ni ada ke sini. Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni hari kedua Bangkok Pattaya.
bergerak hari ini dari petani menuju ke Surat Thani. So second day antara road yang agak jauh, 400 lebih kilometer. Baru check out daripada Pok Su Homestay. Pok Su kirim salam semua. Waalaikumsalam. Sekarang kita ke Patani Central untuk singgah breakfast sebelum meninggalkan Patani. Let's go. Satu tahun. Ni for, peminat daripada Indonesia ni datang ni. Dia kenal kat. Nak makan gapur pula. Oh, dah banyak kuih lah ni. Oh, biasa-biasa. Gua makan gapur. Nak makan gapur ni? Nak bawa buat bekal. Buat bekal. Baik lah nasi gapur. Nasi lemak ni. Itu nasi gapur ni. Kop kau. Oh, nasi lemak. Ya. Bukan nasi ayam ke? Nasi ayam. Dah begini ni. Ayam. Sate. Ya. Sos apa ni? Sos apa ni? Neko. Berasa. Berasa. Rasa. Sate. Ada? Tak try. Kenapa sakit perut? Kan memang bagi hadiah. Rezeki. Sate, rasa sate. Kenapa dia merah? Dia letak sos tu. Sos apa? Sos dia. Ayam babi dia. Abang barbecue. Nasi. Pattaya. Pattaya. Dari kampung. Buat bekas. Buat buku, kenapa buku tu? Nasi lauk. Eh, berebut dia orang tu kan nak makan nasi je, anak-anak. Pagi-pagi banyak lah. Habis dah. Nak dah ni. Makan dengan Pattaya. Masa, Bek. Lagi-lagi. Ni kuih. Oh, dah panggil. Lepat. Ni pada lepat ni kuih. Nak beli tak? Lepat. Apa ubi? Lepat apa? Ubi, pisang. Pisang. Ambil. Yang lain, kuih. Lepat. Maafin. Ada tak nak? Apa dia? Pulut. Ya, perut dah selesa belum tu? Perut dah selesa belum. Okey dah. Dah berapa? Takut salah-salah makan lagi yang sakit perut dah. Tu berapa? Ni apa nama dia ni? Pulut ikan dengan kayu. Nama kuih? Pulut kayu. Okey. Kayu biasa. Benda ni pin. Ketabak. Comel je. Pelita tak? Sini panggil Peter juga. Ya. Bella nak bagi muffin tapi tak sempat, sakit perut pula kan. Okeylah dia. Pisang ni. Nak bagi Bella. Okey. Kek itu pisang. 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 Tapi tak takut bagi Bella takut sakit perut. Siang pula dia tak ada makanan sangat. Rp285.
285. Ya. Boleh ni satu. 300 Oh, apa tu? Hadiah. Terima kasih banyak. Wah, apa ni? Ni ialah semua. Kutapok ni. Kutapok ke roti canai? Roti. Oh, macam-macam roti canai. Terima kasih. Okey, Allahumma salli Muhammad. Allahumma salli Muhammad. Mama nggak bela, biasa. Tunggu, sabar. Ini nasi goreng belacan namanya. Okey, rasa. Rasa kamu macam masakan mama dulu. Rasa macam? Kamu yang masakan mama dulu. Masakan mama dulu? Sebelum mama jaga makan? Suka apa ni? Abadi ke? Nasi kicap. Ha? Nasi campur kicap gitu. Haa. Kicap. Kicap. Ayam masak kicap. Ayam masak kicap. Ayam kicap. Ni kaya cakap apa ni? Sedap? Sedap. Sedap. Macam mama masak lah. Kenapa tak makan sayur? Baiklah kulit tu comel. Sos ni sedap kan? Sos ni memang tak selain lah memang. Tak ada lawan. Terpedas ke? Tak. Tak. Yalah nak ayam masak kicap. Apa kata? Tapi mama dah lama tak masak guna kicap. Sos-sos dah lama. Dah stop dah. Kedai buka pukul berapa? 6.30 pagi? Ha. Dah habis dah? Nak tutup ni. Ha? Tutup terus? Ya. Oh. Bagus lah bisnes. Masaknya bila? Masak pukul 3. Pukul 3 pagi tu masak? Ya. Oh. Ramailah kat sini? Pagi-pagi ramai orang sini? Ha, ramai. Oh, sebab ni ada orang ni, kerja, ada office. Oh. Berapa ni? 206. Ya. 206. 6. Ya. Betul? Ya. Soleh Hoxid. Ambil mula gambar happy family. Hari tu ambil gambar muka budak buka adik-adik gaduh. Ambil balik. Remake balik. Ayah mak. Muka minggat dengan Bella gaduh tu. Muka gaduh kan. Kena cari balik gambar tu. Buat remake semula. Oh, sekarang ambil gambar senyum muka sekarang. Muka saya. Muka nangis. Seorang muka garang. Kamu yang balong aja kan? Tak, saya ni. Sekarang macam muka duk mangap dekat gambar. Ni dua orang ni. Gaduh. Terpaksa ramai. Duduk rapat. Oh, dia punya salah seorang ketua dia tadi. Guide, apa dia? Tourist guide? Tak, dia punya abang tadi. Abang tadi. Oh, semua kena papa je. Kita orang tak kenal kan? Akak lagi lah, akak suara je. Hei, duduk ni tu. Mana ikan? Mana ya? Nak kibarkan bendera ni. Cik. Nak buka ke? Nak buka sekejap. Ikan suruh bawa. Dia bawa lah. Sampai nak buka sekarang ni. Tak ada yang pergi. Kau kena anak poli lah.
Kak. Baru follow kan. Hai Kak. Hai. Lalu tengok kat TV. Ha? Ha, yang mulut popel-popel saja lah. Tak apa, saya demam. Okey, okey. Apa? Ha. Tengok kat TV dia kecil. Tengok jumpa lagi. Kecil. Kecil. Okey. Apa, ambil gambar satu boleh? Haa, boleh lah. Ambil, ambil, ambil. Okey, macam biasalah video. Selamat jalan. Daripada Kelantan. Oh, okay. Kelantan. Kelantan. Petani. Sama lah. Kita demam. Demam juga? Demam juga. Jauh lagi nak berjalan. Dari mana? Dari KL. Okay, KL. Kepada KL dulu. Lepas tu masuk Golo. Berapa hari? Oh, masuk sini. Dia anjay pula. Oh, tak apa pusing jauh lagi. Tapi setiap anjay lah. Lepas tu balik lah. Okay, jumpa lagi. Okay, bye. Oh, dia boleh cam saya. Oh lah. Saya ikut famous. Hah? Terikut famous. Abang tak ada kenal Abang Agar juga? Ada. Oh, dia kenal. Famous Rifki. Dia kenal Rifki dulu lah jauh. Orang tadi nampak Rifki dulu. Dia kata, kudak ni macam kenal. Sekali dah jauh nampak, dia kenal you. Oh, ada masjid tepi ni. Oh, papa pergi gitu. Ha. Akan nak ambil gambar nanti ke? Ah, tak apa. Seorang-seorang. Tak boleh. Boleh makan tak ayam tu, Poyeng? Boleh. Ayam ni boleh makan ke? Bagi percuma. Tak hidup eh. Haram. Haram buat made in plastic. Made in plastic eh? Made from plastic. Made in plastic. Made from plastic. Hey, yo. Ma, why is chicken there? I don't know why is chicken there. Let's go. Let's have a seat. Baik ada boleh cakap Melayu sini. Memang orang sini ke? Senang olok. Olok. Oh, senang. Cik hantar kat member tu bagi. Saya nak bagi member jealous. WhatsApp. Member kau ke? Ayam. Kau ke ayam. No girlfriend. Dalam makan muffin sedap ke? Muffin pisang. Tak sekala. Tapi dia selalunya kalau tepung memang dia buat perut kembung ni orang. Tengok pipi dia lebam. Sebelum tolak pergi Thailand lah dia
datang dekat rumah nenek dia. Dia kosong, dia kosong. Tak. Ha? Kau yang sedap. Ayam yang sedap. Tak, Aroy. Talam ni sih. Jalan kamu. Tiga. Eh. Apa duit Malaysia? Eh lah. Tak leh. Kaki je kamu nampak perempuan je kamu kamu, kamu kata. Pondan. Confused. Confused. Susah mah kehidupan ni ada limit ni. Okey, kita sambung perjalanan kita lepas lanjut song surat tani. Surat tani. Surat tani kita ada 4 jam setengah. Setengah lagi. Lama lagi song tu lah. Lebih kurang 300 setengah kilometer. Cuaca agak panas sekarang dekat melepasi danau di Songkhlah. Tak tahu apa nama danau nya. Di sebelah sana ialah Songkhlah City. So kita menyusuri danau. Cuaca agak terik. Cuaca agak panas. Sini pun masih danau. Alright. Oh, ada logo emas ni. Logo benda ni. Sleeping Buddha. Oh, Sleeping Buddha. Okay, insyaAllah kita sambung perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Bali tak apa, Mama okey. Oh. Eh, bayar. Wah, toilet diorang kat luar. Kalau aku pakai macam mana nak flash? Di auto. Jangan jual nombor ekor ke? Ada ATM. Terkejut dah. Hei, anjing. Terkejut. Kau iski. Terkejut saya. Apa ni? Masa papa beli ni? Nasib baik ada yang tak pijak. Ada. Ini. Ni. Ni macam ni. Ni murah sikit satu. Berapa kalau 69? RM10. RM10 okey juga. Boleh beli. Surah Adam beli lah. Kopi air ada yang itu. Kamu memang macam ni kan? Kamu cakap kan? Yang Malaysia. Yang Malaysia punya tak boleh pakai. Tak boleh pakai. Kalau dia orang punya Swiss kat sini. Dia kena kepala macam ni, kat belakang ah, dia kena macam ni. Yang semalam itu orang pakai tu, yang ni lah. Oh ini Dia tak ada asin-asin lah dengan halal. Mama beli. Okey. Mana macam mana kamu tahu babi? Babi. Macam mana kamu tahu babi?
Ini ada tulisan pork. Oh, tak nampak sama rabul. Burger-burger pun orang campur, eh? Campur. Apa? Tak ada halal. Oh, kena cari ada halal. Eh, boleh ke? Apa? Tadi. Ni? Halal. Satu je. Dia 10 berapa, eh? 10 ringgit lebih. Satu ringgit kan 7.5. Kan tak ada. Solat jamaah takdim di Masjid Central Nakhon Sitamarat. Kencing nak pergi berak pula. Berhenti lagi. Nak berak. That smell, Mama. I don't know. That smell look like McDonald's. Ew. Tam. Ikut itu. Ada station petrol. Station orang sini banyak. Let's go. Masalahnya dia jadi cebok tu, payah sikit dia nak basuh. Macam mana nak basuh Bella kamu ni? Mana yang duduk lah? Yang duduk, duduk. Okey, jom. Tengah tu tahan. Yang depan tu kena tahan. Hehehehe
Mayu nasi dengan papa kan nasi sana bujang muka. Yang bujang lah, nasi kat bujang. Ah, okey. Okey. Nikahin dengan mama. Hai, you alone. Okey. Yeay, Bella tidur dengan mama. Okey. Oh, papa sleepy Bella. Okey, mama dengan Miguel. No, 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 no. Papa will be dying also. Lagu selam. Cuba nak rakam. Masuk. Ha? Mama nak rakam masuk dalam ni. Dia buka luar. Itu. Bolehlah masak kat luar. Toilet. Okey. Nak shower? Tu. Shower. Ha? Dalam. Ha? Masuklah dalam. Ha? Ada lagi shower? Ini singki. Ya, ambil tu singki. Boleh mandi sini. Oh, mandi sambil? Tengok. Oh, good. Right here. Yeah. Singki tu tak ada air juga. Tak lah dia orang ni. Buat apa? Aku nak cebok. Best cebok kot. Tunggu orang berak sambil mandi. Oh. Dia bahasa Thailand. Ah, dia tak faham. Kemu ni. Orang tepi je. Ha? Orang tepi je. Ha? Nasib tak tahu bahasa Melayu. Rindu nak makan capati. Ya. Mikael. Ha? Kenapa Mikael kencing dengan Tati Lam? Ha? Ha? Aku tak nak tahu. Tak nak. Lah, aku tahu lah Mama. Kenapa? Diam-diam je. Kami tu orang lain. Kenapa? Kenapa Mikael kencing? Sebab Mikael mimpi ke? Ha? Mimpi mandi pantai. Mandi pantai? Pantai. Ya ke? Pas tu sedap kencing. Saya bangun. Aduh. Bangun punya panda. Oh Allah. Saya aku rasa ni basah. Rasa ni lah. Saya ingat rasa kecil. Panggil Angga. Assalamualaikum. Jom, Angga. Ke Dobi. Inilah suasana malam. Kita cek. Nak teruna sekejap. Buat apa dia orang? Buat apa tu? Buat apa tu? Agak tak ada, bolehlah makan kacau. Wah, sayang buat. Sayang cintu lah yang ni. Yelah tu. Tapi habis cinta perang. Cinta perang, cinta perang. The boys only. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Tolong one beach. Allah.
banyaknya. Oh,